Okay, Assalamualaikum and a very good morning to all the students. Okay, today in this video we will talk about the new subtopic 3.2, the mole and the number of particles. Okay, so in these topics you will learn about the moles. What is the mole? Apakah itu mole? Apakah yang dimaksudkan dengan mole? And then the number of particles. The number of particles is the one type of the concept in the mole yang you kena tahu. The number of particle bermaksud bilangan zarah dalam bahasa Melayu kita tulis bilangan zarah. Mole dan bilangan zarah. Okay. Alright. Okay, what is the mole? Mole is the unit for the quantity of substance. Bagaimana kita nak menentukan suatu kuantiti itu ataupun kita nak tentukan bilangan sesuatu bahan itu, kita menggunakan mole. Okay, contoh macam kita nak timbang berat kan. We want to weigh a mass, we use kg or we use gram. Atau kita nak ukur panjang kan, kita menggunakan sentimeter. Kita nak mengukur kuantiti sentimeter kubik kan, dan itu semua adalah unit lah. So okay, sorry ada interruption sikit. Okay, kita akan continue balik ya. Chemists use mole to measure quantity of substance. Okay, so ahli kimia menggunakan mole untuk measure quantity of substance, untuk kita menentukan kuantiti sesuatu bahan itu bila kita guna mole. Okay, a mole is the quantity of substance that contains same number of particles as in 12 gram of carbon 12. Ini awak akan pening sikit nak faham mole ialah kuantiti sesuatu bahan yang terkandung ataupun yang mempunyai sama dengan bilangan particles dalam 12 gram of carbon 12. Okay, cukup sekadar awak tahu mole ialah quantity of substance. Dia adalah kuantiti bahan. Dia adalah kita gunakan unit dia, kita gunakan untuk mengukur kuantiti bahan sesuatu atoms, molecules ataupun ions. Kalau kita nak timbang berat, macam cikgu sebut nak timbang berat, kita guna kg. Kita nak timbang panjang, kita guna sentimeter. Tapi kalau kita nak mengira kuantiti atoms, molecules, ions, kita menggunakan mole. Itu adalah unit dia. Okay. The symbol of mole is mole lah. Simbol dia adalah mole. Cuma ejaan saja berbeza lah. Okay, scientists have determined that 12 gram of carbon 12 contains 6.02 times 10 to the power of 23 of atoms. Okay, yang ni ada silap sikit Negatif ni tak ada di sini. 10 to the power of 23 of atoms. Okay, scientists dah menentukan sesuatu atoms itu mengandungi 6.02, suatu zarah itu particles mengandungi 6.02 kali 10 kuasa 23 of atoms. Bermaksud ini adalah nilai yang tetap. Apa sahaja ni Na kita panggil number Avogadro's number ataupun Avogadro's constant. Nilai ni adalah tetap. Tak kisahlah bagaimana bentuk atoms itu, bagaimana bentuk molecules itu, dia tetap mengandungi 6.02 kali 10 kuasa 23 of atoms. Contoh cikgu ada natrium saiz besar ni. Lepas tu cikgu ada calcium saiz yang sebesar ini. Saiz yang besar ni. Zarah yang terdapat dalam natrium adalah 6.02 kali 10 kuasa 23. Zarah yang terdapat di dalam cikgu punya calcium pun mengandungi 6.02 kali 10 kuasa 23. Walaupun saiz dia besar, walaupun saiz ni kecil, tapi the number of particles is same. Tak ada perubahan Maksudnya bilangan dia sama. Okay. The value of 6.02 times 10 to the power of 23 is called Avogadro constant or Avogadro's number. Ni cikgu beritahu. Avogadro's ni adalah nama manusia lah. Seorang manusia yang menemui the number of particles ni. Dia yang jumpa dulu, so dia bagi nama dia lah Avogadro's constant. Okay, simbol dia adalah Na di sini. Okay, thus 1 mole substance contains 6.02 times 10 to the power of 23 of particles.
Okay, 1 mole of substance, 1 mole substance, 1 mole sesuatu bahan mesti mengandungi 6.02 kali 10 kuasa 23 bilangan zarah. The particles di sini boleh jadi atoms, boleh jadi molekul, boleh jadi ions. Particles adalah suatu benda yang umum. Particles zarah. Zarah terbagi kepada 3. Atoms, molekul and ions. Okay, example, 1 mole of oxygen atoms contains 6.02 times 10 to the power of 23. 1 mole of oxygen atoms mengandungi 6.02. Okay, 1 mole of oxygen molecules, O2, contains 6.02 times 10 to the power of 23 molecules. Or 2 times 6.02 times 10 to the power of 23 atoms. Okay, beza di sini adalah, ini adalah molecules. Molecules dia kira sebagai satu. Okay, so kita tak perlu darab apa-apa. 1 mol molecules maksudnya ada 6.02 kali 10 kuasa 23. Tapi kalau dia kata 1 mol atoms, okay, kalau dia kata atoms, atom bermaksud oksigen di sini dia ada 2 atom. Molekul oksigen ada 2 atom oksigen. 1, 2 kan, O2 kan. Jadi, bila soalan tu minta bilangan particles for atoms, bilangan ataupun the number of atoms, so you have to give or you have to kita kata apa, times with 2 or times with the number of atoms in that molecule. Maksudnya berapa bilangan atoms di dalam molekul itu. Okay, kalau di sini 2 ni, in one oxygen molecules contain 2 oxygen atoms. Sebab tu kita kena darab dengan 2 baru darab dengan kita punya Na kita ataupun pemalar Avogadro kita. Okay, ini adalah the relationship between the number of moles and the number of particles. The number of moles, how we want to get the number of particles? The number of mole times with Na. Darab dengan pemalar Avogadro. If we want the number of moles, number of particles, we divide or we divide with Na juga. Okay, Na adalah nilai dia tetap 6.02 times 10 to the power of 23 ya. Okay, number of mole equal to number of particles over Na. Okay, ini adalah rumusnya, awak kena ingatlah. And then number of particles pula terbaliklah, Na times dengan number of moles. Okay, we go to the example baru you boleh nampak. How many oxygen molecules? Okay, ni dia minta molecules. Cikgu sebut tadi molecules mesti satu ya. Molecules mean one. Okay, are there in 0.6 mole of oxygen gas? The question give you the moles and the question wants the number of molecules. Yeah, the number of molecule mean the number of particles. Okay, so number of particles equals to Na times dengan number of moles. Okay, so Na kita 6.02 times 10 to the power of 23 times with the number of mole. Okay, so you dapatlah jawapan dia. You kena guna calculator. Okay, guna calculator. This one you have to kurung. Kita kata kurungkan dia. And then you darab dengan 0.6. Kalau you tak kurung, nanti jawapan dia akan jadi berbeza. Okay, ini solution dia. Number of oxygen equals to number of mole times Na. 0.6 times 6 to the power of 23. 6.02 times 10 to the power of 23. Dapatlah jawapan dia. Mesti tulis belakang dia molecules ya, sebab jawapan minta dalam molecules. Okay, example 2. Calculate the number of atoms. Okay, nampak di sini calculate the number of atoms. The number of particles yang dia nak di situ adalah the number of atoms. So, you have to look at the molecules. How many atoms in that molecules? So, nitrogen gas N2. Jadi, dia ada 2 atoms of nitrogen. Okay, so you kena darab dengan 2. So, macam mana? Number of atoms equals to Na times dengan bilangan dia berapa? 2 times dengan 0.5. Okay, so you dapatlah jawapan dia. Kena darab 2 sebab dia nak bilangan atom 0.5
kita punya bilangan mol. Okay, so the solution di sini, tengok, each nitrogen molecule consists of 2 nitrogen atom. The number of nitrogen 2 times number of mole times Na. 2 times 0.5 times 6.02 times 10 to the power of 23. So macam cikgu sebut tadi, you kena kurung yang ni, baru you darab lah, supaya you punya jawapan tu tak lari nanti. Okay, so jawapan akhir you 6.02 times 10 to the power 23 atoms. Okay, so that's how you calculate the number of atoms and the number of particles. Number of atoms, number of particles and the number of molecule. Calculate the number of moles of 1.2 times 10 to the power of 24 oxygen. Okay, ni simple lah. Dia nak number of moles. Okay, number of moles equals to number of particles. Particles di sini adalah atoms lah. Dia bagi atoms, kan? So, you bahagi dengan Na. So, you dapatlah jawapan you. Okay. Number of particles. Tengok. Solution number of particle divide by Na. 1.2 times 10 to the power 23. So, you dapat 2 mole ya. Dapatlah jawapan dia 2 moles. Okay. So, that's all for today, for this subtopic. Maybe you have to do a little bit more of exercises. Okay, all the exercises contained in our module, Adura module. So you do the exercises in there first. Okay, awak buat dulu latihan-latihan yang terdapat dalam Adura tu, sangat banyak untuk the number of particles. Sangat banyak latihan-latihan dia, berbagai-bagai soalan yang mungkin ada yang awak tak apa-apa nak faham, awak boleh tanya cikgu lah. Melalui saluran yang ada, sama ada Telegram ataupun melalui WhatsApp dan sebagainya. Okay, so you siapkan dan cikgu tahu siapa yang hantar, siapa yang tak hantar pada cikgu latihan. Jangan risau, semua itu akan diberi markah nanti. Ya, cikgu akan bagi markah untuk PBD awak. Okay, awak jangan lupa tahun ni awak berformat baru, semuanya berlainan dengan tahun-tahun sebelum ni. Segala kerja awak diambil kira. Jadi tolong bagi kerjasama, siapkan latihan yang cikgu bagi. Tak faham boleh bertanya. Sekiranya ada masalah, hubungi saya cikgu, jangan malu-malu. Okay. Jangan lupa yang lain, yang mana yang hantar tu, awak akan dapat dia punya advantage dia. So semua tu cikgu catatkan dalam cikgu punya laptop lah. Semua ada. Yang disiap dari latihan 1, 2, 3 dan sebagainya, semua ada. Yang mana yang tak hantar tu, awak jangan lupa. Kalau awak hantar lewat pun cikgu masih terima. Tapi kalau awak tak hantar sehingga kita buka sekolah, cikgu akan ambil tindakan lah nanti. Okay, that's all for today. Thank you. Kita jumpa lagi untuk video yang akan datang.